Kita selalu dengar bahwa hati adalah organ yang bisu. Walaupun ia penat atau sakit, ia tidak akan mengadu sakit. Disebabkan konsep inilah, ramai di antara kita memandang ringan keadaan kesehatan hati. Tetapi, jika hari ini saya memberitahu Anda bahwa walaupun hati tidak akan mengadu sakit, tetapi apabila ia hampir tidak dapat bertahan, ia akan berusaha sedaya upaya untuk menghantar isyarat meminta pertolongan yang paling mendesak melalui 2 jenis kegatalan aneh dan 3 bahagian badan yang menjadi gelap secara tidak normal pada kulit kita. Ini bukanlah cubaan untuk menakut-nakutkan. Ramai pesakit yang akhirnya didiagnosis dengan sirosis hati, parut hati, atau bahkan kanser hati. Dalam tempo yang panjang sebelum penyakit mereka menjadi teruk, badan mereka telah berulang kali menunjukkan petanda-petanda gatal dan gelap ini. Karena tidak memahaminya, ramai orang tanpa disedari telah membiarkan masalah kesehatan yang pada asalnya boleh diselamatkan menjadi tragedi yang tidak dapat dipulihkan. Dalam video hari ini, saya akan membimbing Anda untuk belajar bagaimana membaka kodmorsa hati kita dan mengajar Anda 1 set kaedah penjagaan hati di rumah yang tidak memerlukan wang, yang dapat melangkarkan ki hati dan menyuburkan darah hati. Sila tonton dengan sabar sehingga habis. Sebelum kita masuk ke topik utama, jika Anda juga ingin menjaga hati Anda dengan baik, sila klik butang subscribe di bawah dan aktifkan lonceng notifikasi. Jika Anda suka perkongsian kami hari ini, sila type hati sihat di ruangan komen untuk memberi semangat demi kesehatan diri sendiri dan keluarga. Sebelum mendedahkan isyarat spesifik 2 gatal 3 gelap ini, kita mesti terlebih dahulu faham betapa pentingnya peranan hati kita di dalam badan. Anda boleh bayangkan hati kita sebagai seorang jenderal negara. Jenderal ini mempunyai 3 tanggung jawab teras. Pertama, mengawal aliran ki. Ia bertanggung jawab mengarahkan lalu lintas ki di seluruh badan kita. Jika arahan jenderal ini baik, aliran ki akan lancar. Mood kita akan baik, penghadaman akan lancar, dan pengedaran tenaga ke seluruh badan tidak akan bermasalah. Jika jenderal ini marah, murung, atau mogok, maka aliran ki di seluruh badan akan tersekat. Seseorang akan merasa sesak dada, sakit di rusuk, kerap mengeluh, malah tumbuh bintik-bintik atau ketumbuhan. Kedua, menyimpan darah. Hati adalah bank darah badan kita. Ia bertanggung jawab menyimpan dan mengawal selia darah. Apabila kita berehat dan tidur, darah akan kembali ke bank darah hati ini untuk dibaiki. Apabila kita bergerak, hati akan mengepam keluar darah segar untuk membekalkan seluruh badan jika simpanan di bank darah tidak mencukupi kekurangan darah hati. Maka mata kita akan menjadi kering dan kabur. Hati terbuka pada mata, otot dan sendi akan menjadi lemah dan sakit. Hati mengawal tendon, dan bagi wanita, haid juga akan terganggu. Ketiga, menyatoksin. Hati adalah kilang penyatoksin kimia terbesar di dalam badan kita. Segala jenis toksin yang kita makan atau sedut bergantung padanya untuk diurai dan dimetabolismekan. Sebaik sahaja jenderal ini tumbang, maka sistem lalu lintas, bekalan ketenteraan, dan logistik di seluruh negara badan kita akan menjadi huru-hara. Dan 2 gatal 3 gelap yang akan kita perkenalkan hari ini adalah tanda-tanda kekacauan yang mula muncul di seluruh negara apabila jenderal ini hampir tidak dapat bertahan. Mari kita mulakan dengan 2 gatal. Jenis gatal pertama, dan yang paling menyeksakan, adalah kegatalan kulit seluruh badan tanpa sebab yang jelas. Kegatalan ini sama sekali berbeza daripada gigitan nyamuk atau kulit kering biasa. Ia adalah sejenis kegatalan yang sangat degil, yang datang dari dalam badan. Mungkin pada waktu siang ia tidak begitu terasa, tetapi sebaik sahaja masuk ke dalam selimut yang hangat pada waktu malam, ia akan mula gatal sehingga menusuk kalbu, membuatkan seseorang tidak boleh tidur lena. Anda menggaru, tetapi tiada ruam pada kulit, namun ia tetap gatal. Menyapu, apa jua krim pun tidak berkesan. Mengapa hati yang tidak sehat boleh menyebabkan kulit gatal? Terdapat penjelasan saintifik yang sangat jelas di sebaliknya. Salah satu tugas penting hati adalah untuk menghasilkan dan memetabolismekan hempedu. Di dalam hempedu terdapat satu komponen yang dipanggil asid hempedu. Dalam keadaan normal, asid hempedu ini akan dikawal dengan teliti oleh hati untuk masuk ke dalam usus bagi membantu kita mencerna lemak.
Tetapi apabila hati kita mengalami kerusakan teruk akibat hati berlemak, hepatitis, atau bahkan tumor, barisan pengeluaran metabolisme hempedu ini menjadi kucar-kacir. Sejumlah besar asid hempedu tidak dihantar ke tempat yang sepatutnya, sebaliknya ia akan bocor ke dalam sistem peredaran darah kita. Asid hempedu yang mengalir ke seluruh badan bersama darah ini akan termendap di bawah ujung saraf di permukaan kulit kita. Anda boleh bayangkan asid hempedu ini seperti serbuk cili yang sangat halus ditaburkan di atas saraf Anda yang paling sensitif. Tentulah ia akan terasa sangat gatal, bukan? Kegatalan ini adalah rangsangan kimia, jadi Anda tidak akan menemui sebarang puncanya dari luar kulit. Saya pernah bertemu dengan seorang wanita berusia 58 tahun di hospital, Puan Wong. Beliau telah berulang kali berjumpa pakar kulit selama hampir setahun karena kegatalan kulit seluruh badan. Pelbagai jenis krim dan obat anti-alahan telah dicoba, tetapi tiada kesan. Beliau diseksa sehingga hampir mengalami kemurungan tidak dapat tidur sepanjang malam. Kemudian seorang dokter senior yang berpengalaman setelah mendengar keterangannya tidak terus memeriksa kulitnya. Sebaliknya, dokter itu menekan bahagian kanan atas perutnya dan bertanya sama ada beliau juga merasa sangat mudah letih dan kurang selera makan baru-baru ini. Puan Wong mengangguk. Dokter kemudian memintanya menjelirkan lidah, melihat matanya, dan kemudian mengeluarkan borang ujian fungsi hati dan ultrasound abdomen. Pada masa itu Puan Wong masih sangat keliru. Saya gatal kulit. Kenapa dokter suruh saya periksa hati? Hasilnya, apabila laporan ujian keluar, semua orang terkejut. Hatinya telah menunjukkan tanda-tanda awal sirosis. Ternyata, kegatalan kulit yang degil itu adalah isyarat meminta pertolongan yang paling menyakitkan yang dihantar oleh hatinya selama setahun yang lalu. Jadi kawan-kawan, jika Anda juga mengalami kegatalan kulit seluruh badan yang tidak dapat dijelaskan puncanya dan tidak berkesan dengan obat, jangan lagi menganggapnya sebagai alahan kulit biasa. Ingatlah untuk memeriksa hati kita. Jenis gatal kedua adalah mata yang gatal dan kering. Seperti yang kita sebutkan tadi, dalam perubatan tradisional, hati terbuka pada mata. Mata adalah tingkap yang paling langsung kepada keadaan kesehatan hati kita. Darah dari bank, darah hati mesti sentiasa dibekalkan ke atas untuk menyuburkan mata kita. Jika darah hati mencukupi, mata kita akan cerah dan bersinar, penglihatan akan jelas. Tetapi jika disebabkan oleh kurang tidur, penggunaan mata yang berlebihan, atau masalah pada fungsi hati itu sendiri yang menyebabkan kekurangan darah hati, maka mata kita akan menjadi seperti mentol lampu yang tidak mendapat bekalan elektrik yang mencukupi. Ia akan mula menjadi kering, kabur, sensitif kepada cahaya, malah terasa seperti ada benda asing, gatal, dan sangat tidak selesa. Jadi, jika Anda mendapati mata Anda tidak lagi lembab dan jernih seperti dahulu, tetapi sering terasa kering dan gatal, dan obat titis mata hanya dapat melegakan buat sementara waktu, maka Anda perlu berpikir, adakah stesen jana kuasa yang membekalkan kuasa kepada mata, yaitu hati, kuasa penjanaannya sudah tidak mencukupi? Setelah selesai dengan 2 gatal, mari kita lihat 3 gelap yang lebih memerlukan kewaspadaan. Gelap di sini merujuk kepada perubahan warna, menjadi gelap atau kusam yang tidak normal pada 3 bahagian badan kita. Gelap pertama adalah bibir yang menjadi gelap atau keunguan. Bibir yang sehat sepatutnya berwarna merah jambu dan berisi. Tetapi jika bibir Anda untuk jangka masa yang panjang menunjukkan warna ungu gelap atau kusam, dalam perobatan tradisional, ini adalah tanda tipikal stasis darah-darah beku. Stasis darah bermaksud peredaran darah tidak langkar dan tersekat. Hati kita adalah jenderal yang bertanggung jawab mengawal aliran ki dan peredaran darah di seluruh badan. Jika fungsi jenderal ini terjejas, sistem kawalan lalu lintas menjadi lumpuh, maka aliran darah akan mudah sesak di beberapa tempat, membentuk stasis. Apabila ia terpancar pada bibir, ia akan menunjukkan warna kusam ini. Gelap kedua adalah wajah yang menjadi gelap, kusam, dan tidak berseri. Warna kulit seseorang adalah cerminan paling langsung keadaan kesehatannya. Jika wajah Anda bukan berwarna sawo matang yang sehat, tetapi sejenis warna kusam kehitaman yang tidak berseri, seolah-olah dilitupi habuk, maka Anda perlu sangat berwaspada.
Dalam bidang perubatan terdapat istilah khusus yang dipanggil wajah pesakit hati hepatic facies yang merujuk kepada keadaan ini. Mengapa hati yang tidak sehat menyebabkan muka menjadi hitam? Ini berkaitan dengan satu lagi fungsi penting hati, yaitu mengawal hormon. Hati kita juga bertanggung jawab untuk menyaktifkan hormon berlebihan di dalam badan. Apabila fungsi hati rosak teruk, keupayaannya untuk menyaktifkan estrogen akan menurun, menyebabkan tahap estrogen di dalam badan meningkat secara tidak normal. Estrogen pula akan merangsang sel-sel melanosit di dalam kulit kita menjadi terlalu aktif, menghasilkan sejumlah besar melanin. Melanin berlebihan yang termendap di muka inilah yang akan membuatkan wajah kita kelihatan hitam dan kusam. Saya mengenali seorang rakan peniaga Encik Tan, kerana urusan sosial, beliau minum arak dalam kuantiti yang banyak untuk jangka masa yang panjang. Kira-kira 3 atau 4 tahun yang lalu, kami rakan-rakan lama perasan wajahnya menjadi semakin hitam dan kusam. Kami semua menasihatinya untuk pergi membuat pemeriksaan, tetapi beliau selalu mengatakan ia disebabkan oleh selaran matahari dan terlalu penat bekerja. Akibatnya, tahun lepas beliau dimasukkan ke hospital kerana pendarahan saluran pencernaan. Akhirnya, beliau didiagnosis dengan sirosis hati alkoholik yang teruk. Dokter berkata, wajahnya yang semakin hitam itu adalah bukti paling langsung bahwa hatinya telah mengeras secara berterusan dan fungsinya merosot sejak beberapa tahun yang lalu. Jelap ketiga adalah lingkaran hitam di bawah mata yang kita semua kenali. Ramai orang menganggap lingkaran hitam hanyalah tanda tidak cukup tidur. Memang benar, kurang tidur dan keletihan akan menyebabkan peredaran darah di sekeliling mata menjadi tidak langkar, membentuk lingkaran hitam sementara. Tetapi, jika Anda mendapati lingkaran hitam, Anda warnanya sangat gelap, kebiruan atau kehitaman, dan ia sentiasa ada di wajah Anda, tidak kira berapa banyak Anda berehat, maka Anda perlu mempertimbangkan sama ada terdapat masalah pada hati dan buah pinggang kita. Perubatan tradisional percaya bahwa hati dan buah pinggang mempunyai asal-usul yang sama. Hubungan mereka seperti adik-beradik. Hati menyimpan darah, manakala buah pinggang menyimpan jing pati. Jing dan darah boleh saling melengkapi. Selalunya, masalah hati akan perlahan-lahan menjejaskan buah pinggang dan sebaliknya. Dan warna hitam dikaitkan dengan meridian buah pinggang. Oleh itu, lingkaran hitam seperti mata panda yang degil selalunya adalah manifestasi bersama kekurangan pada hati dan buah pinggang. Ia adalah isyarat bahwa tenaga, jing, dan darah yang paling asas di dalam badan telah berkurangan dengan teruk. Baiklah, setelah memahami 5 isyarat amaran ini, kita akan masuk ke bahagian yang paling penting. Apakah yang perlu kita lakukan untuk menjaga hati kita dari akarnya? Saya akan ajarkan Anda 1 set trilogi penjagaan hati yang tidak memerlukan wang dan boleh dilakukan di rumah. Bahagian pertama, penjagaan hati melalui makanan. Ini telah kita sebutkan dalam video sebelum ini, saya akan ulangkannya untuk Anda. Makanan kegemaran hati adalah 1 bunga, 1 buah. 1 bunga adalah bunga kekwa. Ia dapat membersihkan api hati dan menenangkan yang hati. Paling sesuai untuk rakan-rakan yang mudah marah dan mata merah. 1 buah adalah buah goji. Ia dapat menyuburkan hati dan buah pinggang, menyuburkan darah, dan mencerahkan mata. Paling sesuai untuk rakan-rakan yang kekurangan darah hati dan mata kering. Rendam kedua-dua bahan ini dengan air panas untuk membuat secawan teh kekwa goji. Ia adalah minuman penjagaan hati harian yang paling sederhana dan klasik. Bahagian kedua, fokus utama hari ini. Penjagaan hati melalui titik akupunktur. Badan kita adalah farmasi bergerak yang menyimpan khazanah yang tidak terkira banyaknya. Dan titik akupunktur adalah kunci untuk membuka farmasi ini. Saya akan ajarkan Anda beberapa titik penjagaan hati yang paling penting dan hebat pada meridian hati. Titik pertama dan paling penting untuk melegakan ki adalah titik taijong. Di mana letaknya? Susuri celah tulang antara ibu jari kaki dan jari kedua ke arah belakang kaki. Apabila Anda sampai ke satu lekukan di mana Anda tidak boleh menolak lebih jauh, itulah taijong. Titik ini adalah titik sumber meridian hati. Tempat ki asal meridian hati berkumpul.
Anda boleh bayangkannya sebagai plaza tol utama di Lebuh Raya Meridian Hati. Apabila kita marah atau murung, ki hati akan tersekat di sini. Apabila Anda menekannya, Anda akan merasa sangat sengal, kebas, dan sakit. Pada masa ini, gunakan isi ibu jari Anda untuk menekan dan mengurut titik ini dengan sedikit kekuatan dari arah buku lali ke arah jari kaki. Lakukan ini pada kedua-dua belah kaki selama 3 hingga 5 menit setiap malam sebelum tidur. Apabila Anda telah mengurut titik yang paling sakit ini sehingga lega, Anda akan merasakan sesak di dada Anda juga turut hilang. Titik kedua adalah titik kimen. Ia terletak betul-betul di bawah puting, 2 tulang rusuk ke bawah, di ruang interkostal ke-6. Titik ini ibarat pondok pengawal di pintu hadapan hati kita. Apabila terdapat masalah akut pada hati, menekan kawasan ini biasanya akan terasa sakit. Mengurut titik kimen, dengan lembut sekara kerap dapat melangkarkan ki hati, mengaktifkan peredaran darah, dan menghilangkan stasis. Titik ketiga adalah titik ganshu. Ia terletak di belakang badan kita. Lokasinya agak sukar dicari, tetapi secara kasarnya ia berada berhampiran dengan garisan mendatar sudut bawah tulang belikat. Titik ini adalah stesen pengekas tenaga di mana ki asal hati berkumpul di belakang badan. Minta ahli keluarga untuk membantu mengurutnya dengan kerap atau menggunakan tuala suam untuk menuam kawasan ini. Ia dapat menyuburkan yin hati dan darah hati. Bahagian ketiga, penjagaan hati melalui tidur yang cukup. Perubatan tradisional mengatakan apabila seseorang berbaring, darah akan kembali ke hati. Waktu antara 11 malam hingga 3 pagi adalah waktu meridian pundi hempedu dan hati paling aktif. Tempo ini adalah waktu emas di mana ki dan darah seluruh badan kita mengalir secara besar-besaran ke hati untuk proses penyatoksinan dan pembaikan. Proses ini hanya boleh dilakukan dengan paling efisien apabila kita berada dalam keadaan tidur nyenyak. Oleh itu, sebarang bentuk berjaga malam adalah perbuatan yang merampas peluang hati kita untuk membaiki dirinya sendiri. Berjaga malam untuk jangka masa yang panjang sama seperti memaksa kilang penyatoksin kita bekerja tanpa henti, tanpa memberinya masa untuk berhenti dan diselenggara. Lama-kelamaan, toksin dan sampah di dalam kilang akan semakin banyak, dan jentera, sel-sel hati, juga akan rosak akibat terlalu letih. Baiklah, kawan-kawan, perbincangan kita mengenai isyarat meminta pertolongan dari hati hari ini sampai di sini sahaja. Di akhir video, mari kita imbas kembali senarai semak kesehatan hati hari ini. Sila ingat baik-baik. Kenali 5 isyarat amaran hati. 2 getal, 3 jelab. 2 gatalan. Kegatalan kulit seluruh badan tanpa sebab yang menjadi lebih teruk pada waktu malam. Mata yang sentiasa kering dan gatal. 3. Wan. Bibir berwarna ungu gelap. 2. Wajah kusam dan tidak berseri. 3. Lingkaran hitam di bawah mata yang degil. Peringatan teras. Jika Anda mengalami mana-mana isyarat di atas, jangan hanya menyalahkannya pada masalah kulit atau kurang tidur. Berwaspadalah, ia mungkin isyarat meminta pertolongan dari hati. Kuasai trilogi. Penjagaan hati. Makanan, minum teh kekwa goji setiap hari. Titik akupunktur kerap menekan titik taichong di kaki untuk melangkarkan ki, digabungkan dengan titik kimen di dada dan titik ganshu di belakang untuk penjagaan meridian hati yang komprehensif. Pastikan Anda tidur sebelum jam 11 malam untuk memastikan hati dapat melakukan pembaikan dan penyatoksinan pada waktu emasnya. Hati adalah organ yang bisu. Pencegahan lebih baik daripada rawatan. Jangan tunggu sehingga badan menunjukkan ketidakselesaan yang teruk baru hendak membuat pemeriksaan. Pemeriksaan kesehatan secara berkala, terutamanya ujian fungsi hati dan ultrasound abdomen, adalah perisik terpenting kita dalam menjaga kesehatan hati. Kesehatan Anda adalah harta yang paling besar dan juga restu terbesar untuk anak-anak Anda. Mulai hari ini, mari kita bersama-sama bertindak, mendengar dengan teliti setiap isyarat kecil yang dihantar oleh badan kita. Gunakan cara yang paling mudah dan semula jadi untuk menjaga hati kita yang telah bekerja keras seumur hidup ini. Semoga video hari ini bermanfaat untuk semua.
Jika Anda rasa ia berguna, jangan lupa untuk memberi like dan kongsikannya kepada rakan-rakan yang memerlukannya. Kita jumpa lagi di video akan datang.